Sementara itu, Penang FC turut mara ke pusingan kedua selepas membenam Bukit Tambun FC 4-0 di Stadium Bandaraya Pulau Pinang. Skuad Harimau Kumbang yang mengawal permainan sejak awal mendahului pada minit ke-17 menerusi Rafael Vito Santos di Freitas selepas dihadiahkan sepakan penalti. Tuan rumah terus menguasai perlawanan dan gol kedua terhasil menerusi Muhammad Alif Romli selang 4 minit kemudian. Babak kedua menyaksikan gawang Bukit Tambun dibolosi lagi menerusi Muhammad Rafiuddin Rodin pada minit ke-63 sebelum Daniel Ashraf Abdullah melengkapkan kemenangan mereka.